Joseph Kalanti, saiz kasut. Saiz kasut 7.5 UK. 7.5 UK. Tiga pilihan kelab EPL nombor satu. Chelsea. Chelsea? Ya. Yeah. Okey, nombor dua. Nombor dua tak ada. EPL tak ada. Oh, bagus. Awak sebenarnya. Saya nak test awak sama ada awak lalang ataupun tidak. Awak bukan lalang. Bagus. Okey. Pemain penjaga gol pilihan di Malaysia nombor satu. Penjaga gol. Nombor satu. Satu. Sabini. Sabini. Pertahanan nombor dua. Pertahanan. Pertahanan. Razman Roslan. Razman Roslan. Midfield. Midfield. Yang pernah main dengan saya. Taufik Rahim. Taufik Rahim. Flanker terbaik pilihan awak. Kiri kanan. Flanker terbaik pilihan saya. Ia awak sendiri? Adalah. The Alex Azamudi Akil. Alex. The best coach. The best coach. Robert Albert. Robert Albert. Dia tak sebut Jalil Ramli. Dia sebut Robert Albert. Lagi anda Jalil. Okay, okay, okay. Okay. Satu eh. Hobi orang yang, hobi awak yang orang tak tahu. Hobi memancing. Ya. Memancing. Okey. Jalil Ramli. Yo. Size boat kasut. 10. UK 10. Orang pertama yang awak pergi. Jenama, jenama. Of course Copa Mondial, Copa Mondial forever. Oh. Marking eh. Copa Yo, Mondial. Sampai sekarang dia pakai Copa je. Selamanya. Cakap orang tua tak sampai hati tapi itulah Copa sampai. Tapi susah nak cari. Oh, susah baru 60 bro. Baru 60. Okey. Copa lepas tu EPL? EPL 3 team. Ini bau lalang. Lalang. Tiga. Belum ambil cakap lagi. Belum ambil cakap lagi. Okey, yang pertama Liverpool. Kedua Liverpool. Ketiga Liverpool. Oh, tim sama lah. Saya kalau kuasa sekarang, saya suruh EPL ni bagi cepat-cepat kejuaraan ni. Goalkeeper pula, goalkeeper. Okey, bang. Masa zaman abang main, goalkeeper paling abang benci lah. Semestinya Khairul Azman. Azman. Defender? Defender. Ini bukan nak puji abang. Ya. Kedah. Daripada Kedah. Apa? Lee Kin Hong, Ng Chiu Bang, Muhammad Romli. Ini tiga orang. Okay, payah betul nak lepas. Okay, midfield? Midfield Azizul Abu Hanifah. Striker? Striker Azman. Man control, man pusing, Azman Adnan. Manten man score. Wee, midfield. Itu dia. Saya nak pergi ke topik yang terakhir ni. Yang dia kena sembang dengan roh sikit ni. Okay. Wee. Oh, roh eh. Best goalkeeper awak? Khairul Azman. Defender? Oh, sama. Defender. K. Gunalan. Okay, midfield? Midfield. Mamet. Jangan beritahu Nazat Rizan. Mamet. Ismail Ibrahim. Okay. Flanker? Flanker. Syarif Majid. Jaya Kanten. Jaya Kanten, yes. Zainal Nordin. Kang Ameng. Orang sebut satu je. Lebih baik buat sebut satu tim selama terus. Okay, ya?